Goat. Goat. Bison. Bison. Kangaroo. Kangaroo. Deer. Deer. Crab. Crab. Giraffe. Giraffe. Hyena. Hyena. Snake. Snake. Monkey. Monkey. Squirrel. Squirrel. Turtle. Turtle. Polar bear. Polar bear. Rhinoceros. Rhinoceros. Rabbit. Rabbit. Snail. Snail. Bat. Bat. Crane. Crane. Sea lion. Sea lion. Turkey. Turkey. Zebra. Zebra. Goat. Goat. Bison. Bison. Kangaroo. Kangaroo. Deer. Deer. Crab. Crab.
Giraffe. Giraffe. Hyena. Hyena. Snake. Snake. Monkey. Monkey. Squirrel. Squirrel. Turtle. Turtle. Polar bear. Polar bear. Rhinoceros. Rhinoceros. Rabbit. Rabbit. Snail. Snail. Bat. Bat. Train. Train. Sea lion. Sea lion. Turkey. Turkey. Zebra. Zebra. Goat. Goat. Bison. Bison. Kangaroo. Kangaroo. Deer. Deer. Crab. Crab. Giraffe. Giraffe. Hyena. Hyena. Snake. Snake. Monkey. Monkey. Squirrel.
squirrel, turtle, turtle, polar bear, polar bear, rhinoceros, rhinoceros, rabbit, rabbit, snail, snail, bat, bat, train, train, sea lion, sea lion, turkey, turkey, zebra, zebra.